Assalamualaikum, selamat sejahtera, tajahau dan wa'alaikum kepada semua geng bayang yang hadir menonton Hishadows hey Channel pada hari ini seperti biasa, Shadows harap geng bayang semua berada di dalam keadaan baik-baik melaka Alhamdulillah, sekali lagi kita berjumpa di satu lagi episod baru kisah-kisah seram di mana Shadows berkongsikan pengalaman-pengalaman yang menyeramkan yang berlaku kepada mereka yang kurang bernasib baik Alright, so kisah yang bakal Shadows kongsikan pada hari ini merupakan pengalaman tiga gadis Melayu di mana diorang bekerja di sebuah syarikat logistik syarikat bukanlah syarikat besar-besar mana pun kan syarikat yang kecil-kecil tapi mereka bertiga ni mengalami pengalaman seram semasa bekerja overtime. And insiden ni terjadi kepada Hayatun, So dan juga Norris. Which merupakan pengalaman yang diorang tak boleh nak lupakan. So kalau game main semua tahu apa yang telah berlaku kepada mereka bertiga. Shadows pun tak nak buangkan masa lagi. So jom kita pendengarkan Pengalaman seram bekerja overtime. Tapi seperti biasa, sebelum kita mulakan kisah kita berani, kita roll intro dulu. di dunia yang serba pantas serba laju semua orang terkejar-kejar ataupun mengejar impian dan cita-cita mereka untuk menjadi orang yang berjaya tak kisahlah mengejar apa sekalipun nak jadi influencer ke content creator ke bos besar ke ataupun owner syarikat sendiri itulah impian yang ingin dikecapi oleh mereka-mereka ni terutamanya yang sekarang hidup di zaman yang serba canggih serba moden ada yang sanggup bekerja lewat malam termasuklah diri Shadows ni yang sedang merakam konten pada malam ni pada pukul 11 malam tapi ada di antara mereka ni memang melakukan tugas atas dasar sebab apa diorang suka dengan kerja yang diorang lakukan and tak semestinya ada kena mengena dengan duit malah ada yang terpaksa bekerja lewat malam atas arahan bos-bos besar diorang tak nak pun kerja overtime tapi itulah hakikatnya kadang-kadang adalah insiden-insiden yang berlaku yang membuat seseorang itu bekerja lewat malam which di sinilah terjadinya kisah ataupun pengalaman tiga gadis iaitu Hayatun Su dan juga Noris di mana mereka bertiga ni harus bekerja overtime pada asalnya ada 4 orang which is seorang lagi merupakan supervisor diorang lah yang bernama Faizul tapi nanti dalam cerita ha, akan Shadows kongsikan apa yang terjadi kepada Faizul yang end up tiga orang saja yang bekerja lewat malam so seperti yang Shadows katakan pada awal video ni mereka bertiga ni yang tiga gadis ni bekerja di sebuah syarikat logistik di mana mereka ni bertanggungjawab untuk pastikan kesemuanya semua hantaran order dan segala benda semua mengikut masa-masa yang ditetapkan namun selalunya mereka ni tak adalah nak kata kerja overtime sangat kan kalau katakan order ataupun tugas diorang ni mengikut waktu yang telah ditetapkan bila tiba waktunya diorang pun balik lah tapi pada hari tersebut di mana insiden yang menyeramkan berlaku kepada mereka bertiga ni adalah macam beberapa isu macam tu di mana delivery harus dilakukan pada keesokan harinya and benda memang last minute so nak tak nak orang tiga ni harus buat kerja overtime untuk pastikan kesemua dokumen-dokumen dan aliran sumber-sumber ni akan keluar mengikut waktu yang ditetapkan so pada waktu tu dalam pukul 5 petang macam tu kelihatan ramailah staff-staff lain yang mana tak terlibat dengan tugas mereka bertiga ni semua dah nampak seorang-seorang dah start balik lah and so Hayatun dan juga Norris ni dah rasa macam eh best lah dorang dapat balik awal kan tapi ya kita orang nak kena stay back hakikatnya tak adalah nak cerita balik awal semua balik on time lah. tapi itulah pepatah yang digunakan bila seseorang itu haruslah bekerja overtime. So Faizal pun lepas tu datang kepada mereka bertiga ni cakap eh chill lah aku pun ada kat sini Faizal yang merupakan supervisor diorang ni bagitahulah yang dia pun akan turut teman mereka bertiga ni sampai kerja semua selesai. So dalam pukul 6 macam tu Norris pun buat satu cadangan katanya dia nak order lah delivery macam tu untuk hantar makanan dinner lah sebelum diorang nak betul-betul fokuskan kerja diorang ni so Norris pun start lah order semua makan-makan semua and mereka berempat pun dah habis makan semua bagai and orang pun meneruskan tugas diorang kau and sepanjang waktu tu orang memang fokus pada kerja diorang tak pandang handphone tak layan semua benda lah memang orang nak siapkan secepat mungkin Orang tak nak lah sampai pukul 10 malam pukul 11 malam sebab kalau delay sangat kan nanti tempat tu tempat yang orang bekerja ni memang sunyi bila lepas pukul 10 malam tau dah memang orang-orang yang dekat bahagian bawah semua dah start kosong dah oh and lagi satu shadows lupa nak kongsikan sedikit layout dekat kawasan pejabat tu so tingkat yang paling bawah sekali di mana tempat-tempat logistik lori lah bahan-bahan mentah lah semua benda tu akan berada dekat tempat tu and then tingkat satu di mana kebanyakannya tempat-tempat operation lah orang-orang ha, yang kena bertugas nak kena siapkan barang lah masukkan barang transfer lah semua lah kerja orang kata kerja guna tangan lah senang cerita tu alright and then tingkat yang kedua merupakan pejabat di mana banyak kerja-kerja yang mengandungi kertas-kertas lah aa, komputer lah aa, semua benda tu lah aa, lebih kurang sedikit deskripsi berkenaan tempat ataupun layout tempat kerja diorang ni so Hayatun Su dan juga Noris ni bekerja di tingkat 2 dan ditemani dengan supervisor diorang yang bernama Faizul tadi and diorang pun fokuslah kerja diorang nak pastikan tak ada yang delay And tak nak lah pulang lewat malam sangat. So, tengah diorang untuk fokus bekerja. Entah apa yang membuat dia tergerak hati untuk berkongsikan satu kisah yang seram. Yang membuat tiga gadis ni rasa tak tenang tau. Faizul kata, mengikut kisah yang diceritakan oleh Faizul. Terdapat banyaklah pengalaman ataupun kisah-kisah yang menyeramkan yang berlaku di tingkat satu. And dia pun tanyalah gadis-gadis ni sama ada sepanjang diorang bekerja di syarikat tu pernah tak kerja lewat malam ke apa ke semua tu lah. Tapi tipulah tak pernah. Obviously pernah lah. Tak adalah sampai pukul 10 malam ke atas. Diorang paling koman. Paling lambat pun dalam pukul 8 malam macam tu lah. So Faizal pun cerita lah katanya adalah salah seorang staff ni tapi dekat tingkat paling bawah lah which is tempat ground floor tu kerja sampai pukul 11 pukul 12 malam macam tu and then tiba-tiba naik ke tingkat 1 and disitulah melakunya pengalaman yang menyeramkan Hayatun yang rasa tak selesa dengan kisah yang dikongsikan oleh Faizul ni suruh Faizul untuk berhenti kongsikan kisah seram tu sebab yelah tak selesalah lah sambil diorang buat kerja tu and diorang tahu kawasan tempat tu memang akan menjadi sunyi sepi tau and semestinya diorang pernah lah dengar adalah mulut-mulut yang membawa cerita yang katanya tempat tu seram bila time malam macam tu tau so Faizul ni tak dengar langsung apa yang si Hayatun ni cakap dia still continue lagi lah ceritakan pengalaman sampailah si Norris ni naik marah dia beritahu eh bos kau boleh diam tak? Kau memang kena buang kalau cakap macam tu kan. Tak ada, dia tak cakap macam tu. Dia just bagi tahu, Encik Faizul, boleh tak jangan ceritakan benda tu sebab lah kita nak fokuskan kerja ni, kita nak cepat balik ni. Faizul pun lepas tu dia dah faham dah, dia dah dapat finally dia dapat signal yang orang tu tak nak dengar kisah seram tu. Faizul pun mendiamkan diri and teruskan kerja dia tau. Jam menunjukkan pukul 9 malam and tugas yang dia lakukan masih banyak lagi tau and Hayatun pada ketika itu bagi tahu kepada dua lagi rakannya cakap eh benda ni macam tak boleh habis malam ni ya. macam tangguh esok Faisal terus bangun cakap eh tak sekarang ni benda ni kerja ni nak tak nak malam ni juga kena selesai kalau tak kita disu pagi esok dengan barang-barang yang bakal dihantar keluar so Hayatun pun beritahu yang memang banyak lagi benda yang orang kena clearkan sebelum dia orang selesaikan kerja dia orang Faizal cakap eh tak ada ada benda ni kita try kita kena nak tak nak habiskan malam ni juga tau so dia orang pun all out lah cuba nak menghabiskan kerja tu sampailah dekat pukul 10 malam Tertiba Faizal mendapat panggilan daripada istrinya yang mengatakan yang anak dia sedang demam panas tau so Faizal pun minta maaf dengan mereka bertiga yang dia terpaksa rush balik untuk bawa anak dia pergi ke klinik tau so yang tiga perempuan ni nak tak nak bersangka baik lah fikirkan lah memang betul lah apa yang berlaku sebab isteri dia call semua lah namun still ada rasa perasaan yang kurang selesa sebab sekarang ni tinggal mereka bertiga saja dekat pejabat tu tau lepas Faizul beredar saja, si Su yang sedang duduk buat kerja dia fokus sutah kenapa pula dia pula yang nak berkongsikan kisah seram yang sama seperti mana si Faisal ni kongsikan tadi Hayatun pun tanya kepada Su so, yang kau tertiba nak bawa ataupun nak naikkan cerita pasal kisah seram ni kenapa kita ni dah lah dekat pejabat ni tiga perempuan berseorangan tiada sesiapa melainkan security guard yang dekat luar tu tau so bagi Su dia bukan nak menakutkan mereka berdua ke apa ke niat dia is just that sekadar macam dia rasa macam ada perasaan ingin tahu macam tu lah Sebab memang Su pernah dengar berkenaan dengan kisah Ataupun sejarah berkenaan dengan gangguan-gangguan yang terdapat dekat pejabat tu tau And Su pun tanyakan satu soalan Yang memang buat si Norris ni hampir terbaling stapler yang besar tu tau Su pergi tanya Korang rasa-rasa kan kita dapat berjumpa tak dengan makhluk Ataupun hantu tu pada malam ni manalah si Norris ni tak marah memang dia dah pegang nak lah stapler besar tu nak campak kepada si Su Su pun cakap eh relax relax aku just mengurau Okey okey fine aku stop cerita-cerita hantu ni and kita fokus kat kerja kita orang ni alright ha, lepas tu kita semua boleh terus balik so diorang pun sambung lah kerja diorang Sampailah dekat pukul 11 macam tu Time tu kerja dah dah habis lah. Memang sikit lagi. And tak pasal-pasal Suni ni pula rasa sakit perut And nak menggunakan tandas lah And Norris pun beritahu Eh kau tak boleh tunggu ke Kejap kan eh? Sekarang nak pukul berapa lah Once kita dah selesai benda ni Kita dah boleh balik dah ha, Kau nak melabur dekat rumah ke apa ke Lantak kau lah Tak payah lah sekarang Dan Su pun cakap Takkan lah aku nak tahan sampai balik Kita memang rasa benda ni nak habis Mana tahu lagi setengah jam ke apa ke aku punya perut dah sakit dah ni Ni mesti gara-gara nasi goreng belacan tadi ni kan Pendah sangat sampai aku tak tahan ni kan So Norris dan Hayatun pun nak tak nak Fine Okay, kalau nak, kalau nak guna tandas Ni persilakan Tapi cepat sikit lewat malam dah ni Kita nak cepatkan selesaikan kerja ni And nak balik lah So si Su ni pun bagi tahu, Okay, sekejap je tak lama pun Su pun pergilah menghala ke arah tandas, Tapi apa yang tak best kali ni is that Rupa-rupanya Diorang tak sedar yang tandas di tingkat diorang ni dah kunci tau Tak boleh masuk dah Su so pun terfikir aduh tandas ni pula dah tutup dah lock Kunci pula takde Yang pegang kunci tu security guard dekat luar sana tu ha, Dia lah pegang kunci tandas tu And kalau dia nak menampak all the way bawah Lepas tu keluar pula untuk dia dapatkan kunci Memang tak best lah kan Memang jauh lah cerita dia And perut dia dah memang sakit gila time tu And semestinya geng bayang semua tahulah bila di saat sakit perut yang tahap gabannya yang senang cerita bila kulit manusia dah menjadi seperti kulit ayam macam tu yang jenis tak boleh tahan dah tak berpeluh sejuk sebagai kau dah tak fikir dah hantu ke jembalang ke perang ke apa ke dah tak fikir lah sebab kau memang time tu nak membuang lah cerita dia so Su ni pun nak tak nak dia pun turun ke bawah ke tingkat 1 dan kebetulan tandas di antara tingkat 2 dan tingkat 1 memang sama bahagian asal lah, cerita macam tu lah kondis turun tangga and dia akan terus direct keluar ke tandas tu tau seeloknya turun dekat tingkat 1 tu nasib baik tandas tu tak lock so Su pun tenang lah dia terus masuk ke dalam tandas tu dalam keadaan kalang kabut and terus melepaskan hajatnya. And di sinilah berlakunya satu pengalaman yang menyeramkan buat si Su tau. Sedang si Su ni dok fokus nak melambuhkan segala saham yang dia ada, tak lama kemudian, Su terdengar seperti ada orang yang masuk ke dalam tandas tu tau. Su so, pada ketika itu hanya boleh fikir antara dua rakannya lah, sama ada Hayatun, ataupun Norris tapi apa yang membuat situasi dalam keadaan tandas tu rasa pelik is that si Norris dan juga Hayato ni pakai kasut tumit tinggi and bila jalan dekat kawasan yang berjubin ke apa dia adalah bunyi klak, klak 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 macam tu lah tapi apa yang si Su dengar semasa berada dalam salah satu kubikel tandas tu dia dengar seperti orang yang berjalan dalam tandas tu berkaki ayam Ha, kita semua tahulah bunyi bila kaki tak berkasut ke apa pinjak lantai yang pasah ha, dia ada bunyi-bunyi dia lah Chandos tak nak lah nak explain detail sangat pasal benda tu okay? namun si Su malah nak fikirkan pasal benda tu Si Su just jerit dekat luar Weh siapa dekat luar tu? Hayatun ke? Ataupun Loris Tiada sahutan yang menjawab persoalan yang datang daripada Su ni tau And Su ni sambil dulu dekat jamban tu Ketuklah pintu tandas tu Dengan harapan untuk mendapat satu respon daripada Sama ada Hayatun ataupun si namun suasana memang senyap sepi and masih lagi kedengaran seperti orang yang berjalan dalam tandas and Su pun cakap weh korang jangan main-main weh kan tengah-tengah malam je ni buat kacau je ni aku tengah sakit perut ni suasana masih lagi sunyi sepi tak kedengaran apa-apa suara melainkan bunyi tapak kaki lalu Su pun decide untuk tunduk ataupun mongkukkan badannya nak tengoklah celah-celah tandas tu siapa yang berada di luar bagian cubicle tu namun apabila Su tunduk kepalanya ke bawah tak nampak satu kaki pun yang berjalan di dalam tandas tu which menimbulkan tanda tanya buat si Su mana datangnya bunyi tapak kaki tu so Su ni pun gigilah tunduk cari belah tepi belah kiri dia, belah kanan dia untuk cari siapa yang ada dalam tandas tu Namun tak jumpa apa-apa kaki pun Susu so, pun fikir eh, ini kalau diorang nak prank aku ni Memang prank kurang ajar lah Masuk ke dalam tandas tak berkasut Lepas tu pinjak dekat terjamban Korang nak takutkan dia dari atas lah And Su ni makin lama Dalam tandas tu Dia rasa makin marah tau Yelah sebab aku tengah sakit perut Lepas tu aku kena ganggu je ni Memang aku marah cerita dia kan Terus sakit perut dia semua hilang tau Terus isu si menjerit, eh kurang ni tak payahlah nak bergurau macam ni. Ingat kelakar ke? And pada ketika itulah Su mendengar suara orang tertawa dengan begitu nyaring dan juga kuat yang datang seperti seolah-olah seorang wanita macam tu tau. And apa yang membuat Su meremang semacam akibat suara ketawanya begitu nyaring yang sampaikan bila si Su dengar ni memang meremanglah segala bulu roma dia tau terus isu bersihkan diri dia and terus tak keluarlah daripada tandas tapi sebelum Su ni keluar daripada tandas tengah dia nak ambil tisu dekat tepi tiba-tiba Su perasan seperti ada rambut yang terurai ke bawah bahu dia tau and memang panjang apabila Su nampak rambut tu terurai dekat bahagian bahu dia Su dah tahu dah ini bukan manusia yang berada dalam tandas tau ini adalah hantu yang tengah diorang syok bercerita tadi and Su pun tahu dirinya sedang diganggu oleh makhluk tu Su terus tak mau masa terus berlari keluar daripada tandas pada waktu yang sama dia sempat toleh belakang untuk tengok makhluk apa yang berada di belakang which menjadikan salah satu silap langkah yang dilakukan oleh Su sebab apabila Su pandang ataupun toleh ke belakang pada ketika itulah Su nampak seiku makhluk ataupun menatang ke apa dia tak adalah membaju ke macam tu tapi badan, bentuk badan dia memang nampak kerepot macam tu nampak macam binatang ada, macam bukan binatang pun ada tapi apa yang Su perasan rambut makhluk tu memang panjang terurai ke dalam kubikel di mana Su berada tadi and seelok saja Su toleh and pandang makhluk tu berdiri kat situ makhluk tu pada ketika itu tak pandang ke arah Su tau namun apabila Su pandang ke arah makhluk tu makhluk tu terus memberi respon yang sama dengan menoleh pandangannya ke arah Su tau dengan pandangan yang teramat tajam direct dan seolah-olah nak kata macam marah pun tak tapi memang menyeramkan Su tanpa fikir panjang terus lari ke tingkat atas and pada ketika itu dah nampak Hayatun dan juga si Noris ni sedang berkemas untuk pulang ke rumah and Su pun cakap eh kerja korang semua dah habis ke and orang berdua pun cakap tak dengan kerja-kerja kau kita dah settlekan lama sangat lah korang tanda dekat sejam macam tu kau buat apa lama bagi Su dia tak rasa pun sejam dia berada dekat dalam tandas tu. Dia rasa macam 20 minit, 30 minit macam tu. Tak lama pun. So, Su pun lah dekat mereka berdua ni apa yang telah berlaku and si Norris dan juga Hayatun fikirkan yang si Su ni masih lagi cuba bergurau dengan benda-benda yang menakutkan Su cakap ini bukan satu gurauan ini memang gangguan yang terkena baru je kejap tadi and sambil Su ni cubalah menerangkan apa yang sedang berlaku Norris dan juga Hayatun yang sedang memandang ke arah luar pejabat tu dia macam ada glass door macam tu diorang pun tergamam dan terus naik meremang segala meluru mereka sebab apa diorang nampak seorang wanita berambut panjang berjalan dengan begitu laju dekat luar koridor pejabat diorang terus Hayatun, Su dan juga Noris ambil segala barang-barang diorang yang diorang perlukan and terus exit keluar daripada office tu Masuk ke lift tu turun ke tingkat 1 tau. Masing-masing pada ketika tu muka dah pucat habis lah. And semasa diorang berada di dalam lift tu, and diorang nak sampai tingkat ground floor tu tak lama mana pun. Sekejap je semasa diorang berada dekat tingkat 2. Namun seelup sahaja lift ni turun, tiba-tiba bunyi ting. Lift berhenti di tingkat 1. Sebelum pintu tu sempat nak buka mereka bertingkah ni semua duduk ataupun berdiri dengan rapat sebab diorang tahu tiada sesiapa yang berada dekat tingkat satu untuk tekan hutang sama ada nak naik ataupun turun lah and part ni paling menyeramkan sebab apa yang berlaku is that once diorang dengar bunyi ting kan pintu lift tu pun start buka and apabila pintu lift tu terbuka mereka bertiga nampak satu makhluk yang berdiri di depan lift dengan berpakaian lusuh yang amat hodoh lah senang cerita macam tu rambut terurai panjang macam tu menutupi wajah dalam suasana yang begitu gelap apabila mereka bertiga ni nampak makhluk tu berada dekat situ mereka terus berpelukan disebabkan ketakutan yang teramat sangat and sebelum pintu tu kembali tutup time tu lah mereka bertiga terdengar suara mengilai yang begitu kuat yang datang daripada makhluk tu and sambil makhluk tu mengilai Hayatun sempat nampak yang makhluk tu sedang menuding jarinya ke arah mereka bertiga and once pintu tertutup and sambung continue ke ground floor apabila tiba di ground floor mereka bertiga pun cepat-cepat lari masuk ke kereta masing-masing namun si Norris ni ada satu cadangan dia kata since mereka bertiga ni dah mengalami satu peristiwa yang menyeramkan dia bagi tahu jangan kita semua terus balik apa kata kita plan lah pergi mana-mana dulu mamak -mana ke apa untuk chill ataupun kalau nak tak nak kita stay lah dekat salah satu rumah bertiga ha, jangan berseorangan malam ni which adalah satu idea yang bagus sebab apa kalau katakan orang berseorangan pada malam tu siapa yang tahu kemungkinan besar makhluk tu pun turut ikut sekali. So, seperti mana yang dicadangkan oleh si Norris, mereka berdua pun bersetuju dengan cadangan tu. Diorang inside, tak payah tolak ke tepi mamak tu. Diorang semua bertemankan ke rumah masing-masing untuk ambil segala barang baju ke apa and decide untuk tidur di rumah Doris. Alhamdulillah nasib baik tak ada apa gangguan yang berlaku lepas tu and consider tinggal wanita ni memang orang kata hati kental lah walaupun takut takut tu takut satu tu satu hal tapi keesokan harinya orang still boleh masuk ke office seolah-olah seperti tiada apa yang berlaku malah mereka bertiga ni pun tak berkongsikan kisah ataupun pengalaman seram yang dialami oleh mereka kepada sesiapa dekat office sebab apa takut sekiranya orang berkongsikan kisah benda yang menyeramkan macam tu ia akan impact lah dari segi produktiviti syarikat tu malah takut disebabkan mereka ni bawa mulut ke apa pihak atasan tak suka ke apa which boleh impact kejaya orang, so orang pun tak nak lah Orang just semua sikit-sikit macam tu lah takde nak kata tu pengalaman diorang sendiri ke apa ke tapi itulah pengalaman yang tak boleh dilupai oleh mereka bertiga. Siapa sangka bila Shadows kongsikan benda ni, Shadows pun terfikir, eh geng bayang ni boleh percaya ke insiden macam ni boleh berlaku serentak macam tu and bukan hanya berlaku kepada seorang, malah berlaku kepada tiga orang macam tu and semua nampak makhluk yang sama yang mana mengganggu suhu pada awal tadi dalam tandas tau so selepas insiden tu mereka bertiga bernekat yang untuk pastikan segala kerja-kerja tak kisah urgent ke apa Dorang nak make sure yang tiada kerja ditangguhkan and diorang akan selesaikan secepat mungkin. Kalau katakan tak selesai sekalipun, diorang ni kalau kerja tu boleh bawa rumah yang sambung ke rumah, diorang sambung ke rumah lah. Tak nak lagi stay ke office tu sampai lewat malam, takut nanti didatangi oleh makhluk yang menyerupai seorang wanita. Alright, so begitulah Kisah yang Shadows kongsikan pada hari ini Satu kisah yang menarik Kisah yang simple dan juga menyeramkan So kalau sekiranya ada di antara geng main semua Yang tengah layan konten ataupun video hari ini Sambil bekerja overtime dekat office ke apa Make sure jaga-jaga Make sure tak ada apa-apa yang menakutkan dalam office ke Ataupun at least Make sure lah korang ada teman ke ada siapa lah Janganlah berseorangan sebab takutlah Bahaya-bahaya lain Tak semestinya bahaya hantu je bahaya dari segi kecederaan ke apa ha, itulah pesanan shadows sekiranya anda yang tengah menonton ni sambil bekerja di pejabat sedang buat overtime ke apa lah so sekiranya kalau game main semua suka dengan kisah yang shadows kongsikan pada hari ni korang boleh tekan butang like share dan juga subscribe kepada Hey Shadows Channel sebagai satu tanda sokongan kepada Hey Shadows Channel And seperti biasa nama aku Shadows and my name of Shadows stay safe stay healthy sehingga kita berjumpa lagi di konten seram yang akan datang Assalamualaikum Bye-bye, King Bikes World. Pee!